Ok, Assalamualaikum semua Hari ini kita belajar buat kuih cara Cara berlauk Ok, cara ni sedap kalau inti dia daging kan uh, Ok, kita guna daging untuk hari ini uh, Dan tengok tekstur dalam dia Memang macam lebih kurang kuih cara biasa juga Ok, sedap sangat Ok, kita sediakan bahan-bahannya dahulu Ok, Uh, bahan yang sebelah kanan ni untuk buat inti yang sebelah lagi untuk buat biasa lah kan badan dia mula-mula okay. kita uh, guna minyak dulu satu atau dua sudu besar lah ikut uh, minyak masak ni kan untuk kita tumis bawang eh bawang besar ini kak guna bawang besar satu sudu besar Okey, dan setengah sudu besar uh, bawang putih. Bawang putih India, ya. Bawang besar pun dari India juga. Okey, kita uh, tumiskan dulu bagi dia bukanlah garing kan, tapi uh, sampai naik bau lah. Ha? Bagi dia sedap sikit Lebih sedap, lebih tahan lama kan Kalau kita tak bagi dia garing Dia apa macam ni dulu susah tak apa-apa best Okay, jadi letak pula Satu sudu besar Serbuk kari dan Dalam dua sudu besar air Air ni nak bagi apa Rempah ni masak dulu ha, Okay Rempah ni nak masak pun nak ambil masa sikit lah kak suka bagi rempah ni masak dulu. Jadi tengok berapa kali ni tambah lagi air. Bila uh, kering tambah lagi air. Kali kedua tambah lagi satu sudu besar air. Asal kering je tambah air sikit. Kita nak bagi kat uh, apa sebut kari ni masak betul-betul masak dulu uh, ataupun separuh masak. Okay, ni kali ketiga letak air. Biasanya akak buat dalam 3 kali lah lebih kurang macam tu kan. Okey, bila dah nampak dah masak sikit, 4 kali baru letak daging. Kalau kita letak awal-awal, kita kena letak kuah banyak sikit. Okey, ini garam. Garam ni sepatutnya letak akhir lebih baik ya. Eh. Tapi akak dah terlajak letak ni um, halal je lah kan. Letak je lah. Okey dan air. Air ni ikut. Nak letak banyak pun tak apa. Kadang-kadang ada daging yang jenis liat sikit kan. Kita, kita kena ambil masa untuk uh, apa? Untuk bagi dia lembut. So letak air ni untuk bagi uh, daging ni mudah lembut. Eh? Tapi kita kena masak sampai dia betul-betul kering. Okay. Bila dah macam kering tapi kita tengok daging pun belum lembut lagi. Jadi kita uh, boleh tambah air sikit ke ikut macam tu. Ikut kita eh. Uh, kalau tak nak tambah air, nak biar dia kering masak lama-lama pun boleh. Uh, nampak akak tambah lagi air. Ikut keperluan lah. Kan? Selagi uh, daging tu belum empuk, belum lembut... Uh, boleh tambah air Lepas tu biar dia kering Bila dah kering betul-betul ni Dah memang dah lembut empuk Baru kita boleh uh, Angkat kan uh, Selagi tak kering Selagi tak empuk daging uh, Kita tambahlah air sikit-sikit macam tu eh? Okay, ni dah nampak dah lembut empuk Ok, okay inti tu kita angkat Dan kita biar sejuk sikit eh? Okay, sekarang ni kita buat bahagian Badan dia pula ya Badan ni okay. Tepung beras Kita gunakan Tepung pulut Kita letak bahan kering dulu Lebih mudah kan okay, Garam Garam ni ikut, ikut rasa kita lah Secukup rasa kita Tapi akak guna ni tak sampai dah, uh, Tak sampai satu sudu kecil kan 3 per 4 sudu kecil lah Lebih kurang macam tu Okay, Lepas tu, serbuk kunyit ni. Serbuk kunyit pun ikut. Ikut kita suka nak color terang-terang ke, malap ke. Okey. Bahan kering ni kita... Kita adunkan sebati sekejap. Sikit je. Tak perlu lama-lama sangat. Sekadar dia agak-agak sebati sikit kan. kemudian baru kita letak santan santan pekat minyak masak dan yang akhir ini dan yang ini, last ni. Sebelum kita letak air, kita letak telur dulu eh. Telur dalam dua biji telur besar lah. Uh, telur tanpa antibiotik ya eh, ni. Kita kocakkan dahulu bagi telur ni macam dah sebati sikit lah kan. Senang. Baru kita masukkan dalam adunan ya. Eh. Okey, sebatikan dulu adunan ni. Biar dia pekat pun tak apa. Kemudian baru kita letak air sikit demi sikit. Ikut kepekatan yang kita suka. Ada juga yang suka kuih ni macam lembik-lembik sikit kan. Uh, baru sedap dia nak makan. Tapi akak buat ni sedang-sedang lah. Yang sesuai dengan... Uh, ke, dengan apa yang akak suka kan tekstur dia kan tak lembik sangat tak keras sangat keras sangat pun tak sedap nanti cepat kering pula okey okey macam ni dikat sikitlah okey okey ni mula-mula kena panaskan dahulu uh, acuan kita kemudian sapu dengan sedikit minyak ya ni acuan legend ni nampak hmm, nak nak guna pun gelak-gelak hmm, reti -gelak hitam, hitam dah kan hmm, tapi agak suka acuan ni ada je acuan yang elok tapi macam dah selesa dengan yang ini kan uh, susah nak melekat semua acuan ni kadang-kadang kalau baru um, mudah sikit melekat tau tapi kalau kita dah guna dah lama-lama macam ni uh, dia dah dia dah macam serasi tau dan susah nak melekat. So sebab tu lah walaupun acuan ni nampak buruk pun akak guna juga acuan ni untuk tunjuk kan. Lebih senang ok. Ha, bila kita dah masukkan semua adunan dalam setiap acuan ni. Baru kita letakkan daging. Inti daging ni. Inti daging ni ikutlah kalau kita suka banyak kita letaklah banyak. Tapi jangan over, overload sangat kan. Nanti apa kuih ni kembang naik tinggi buncit pula macam tu kan. Ha, bila dah letak daging baru kita letak daun sup ni. Daun sup ni ikutlah sebenarnya daun-daun ni macam ikut ikut selera kita. Ha, dan ikut juga ha, kalau kita nak bagi menarik kan. Ha, sebab tu lah letak cili merah pula. Uh, jadi ada colour, colourful kan. Barulah nampak cantik, menarik. Okay. Okay, masukkan semuanya. Uh, sampai habis untuk bahagian T. Baru kita tutup. Eh, Tutup ni nak bagi cepat sikit masak. Sebenarnya tak tutup pun boleh. Tapi lebih baik tutup. Uh, dia masak betul sekata kan. Okay. Bila dah masak ni, nampak atas pun dah elok keras cantik. Baru kita angkatkan kuih cara ni satu persatu. Dan kita boleh ulang balik buat nanti. Okey, siap. Siap semua. Kita boleh hidangkan. Dan kita boleh tengok Tengok balik. Bawah dia ni memang macam gelap-gelap sikit. Sebab kita nak bagi betul-betul masak kan. Tepung gluten free ni lambat sikit nak masak. Jadi kena ambil masa. Okay. Ha, tengok dalam dia. Okay. Selamat mencuba semua. Terima kasih.